Saya kini berada di Pasir Gudang, Johor Bahru, Johor, bagi membawakan usaha dijalankan sukarelawan Southern Volunteers dalam usaha mereka membantu penduduk terjejas banjir di beberapa kawasan. Dan usaha ini dijalankan selepas banjir di beberapa lokasi dalam negeri telah surut dan beberapa penduduk telah pun dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing selepas pusat pembinaan sementara PPS telah ditutup. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut, kita bersama Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Johor, Sukan Belia dan Sukarelawan, Dato' On Jabbar. Dato', terima kasih. Jadi Dato' boleh ceritakan tentang misi SV pasca banjir ini? Southern Volunteer akan bergerak seramai 200 orang ke kawasan Majlis Perbandaran Pengerang, yang mana kita akan melaksanakan misi bantuan banjir pasca banjir, iaitu dengan melaksanakan kerja-kerja pembersihan yang melibatkan 200 anggota Southern Volunteer daripada Majlis Perbandaran Pasir Gudang, Majlis Bandaraya Pasir Gudang, Majlis Bandaraya Johor Bahru dan juga Majlis Bandaraya Iskandar Puteri. Dan kita akan melaksanakan kerja-kerja pembersihan ini sehingga selesai. Dan apabila selesai, baru kita akan kembalilah. Dan saya menjangkakan kita punya kerja-kerja ini adalah selama 3 hari, yang mana nanti kita punya peserta-peserta kita, satu volunteer kita akan menginap di Bandar Penawar. Jadi sepanjang musim banjir di Johor ini, kira-kira berapa banyak bantuan ataupun jenis bantuan telah disalurkan Southern Volunteers? Okey, selain melaksanakan kerja-kerja pasca banjir, Southern Volunteer juga membuat kerja-kerja seperti membantu masa-masa banjir di PPS, yang mana anggota-anggota kita di setiap daerah membantu memudahkan agensi-agensi kerajaan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat, pejabat daerah untuk mengendalikan masa-masa banjir di pusat pembinaan sementara. Dan untuk makluman juga, pihak Southern Volunteer ada menyediakan SV Box, iaitu di mana dalam kotaknya mengandungi bahan makanan kepada masa-masa banjir. Dan setakat ini kita telah mengeluarkan lebih kurang 2,500 kotak SV Box kepada masa-masa banjir di seluruh daerah dalam negeri Johor. Dato', kita lihat aktiviti ASV semakin rancak sejak penubuhannya 2 tahun lalu. Jadi bagi tahun 2023, apa harapan Dato'? Okey, sehingga kini untuk makluman, keahlian bagi satu volunteer telah mencecah kepada seramai 23,000 orang, dan kita berharap masyarakat terutama sekali di kalangan belia mendaftar dalam FB kita, Southern Volunteer, sebagai sukarelawan Southern Volunteer. Dan objektif kita adalah untuk membantu masyarakat bukan sahaja dalam negeri Johor dan juga di luar negeri Johor. Dan insyaAllah kita pun nanti akan, kita berharap dan harapan kita akan standing dengan NGO-NGO di peringkat antarabangsa. Baiklah, terima kasih Dato' On Jabbar, Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Johor, Sukan Belia dan Sukarelawan. Baiklah, sekian saja laporan saya dari Pasir Gudang, Johor Bahru. Kembali semula ke studio. Selamat pagi Malaysia.